وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang saya hormati YB kita, YB Alum, yang dikasihi para pimpinan masyarakat, Tuan Imam, Tuan Bilal, seterusnya tuan-tuan, puan-puan yang Allah Ta'ala rahmati sekalian. Jadi kita banyak syukur kepada Allah. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan limpah kasih sayangnya Allah Ta'ala pilih kita untuk datang rumah Allah. Kita dapat tunaikan solat tarawih secara berjemaah. Jadi tuan-tuan yang mulia, ulama kita beritahu, Imam Ghazali beritahu, kenapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala panjangkan umur kita. Dan Allah Ta'ala panjangkan umur kita kerana Allah Ta'ala beri kesempatan kepada kita untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas dosa-dosa yang kita lakukan. Dan alhamdulillah summa alhamdulillah, Allah Ta'ala telah pilih kita, panjangkan umur kita. Allah Ta'ala telah sampaikan kita ke bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkatan. Di bulan Rajab, bulan Sya'ban, kita berdoa, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Rajab, berkatilah kami pada bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami pada bulan Ramadan. Jadi alhamdulillah, sama ada kita sendiri yang baca doa tersebut ataupun imam kita yang baca, nampaknya Allah Ta'ala telah terima doa kita. Kita merayu pada Allah supaya Allah Ta'ala sampaikan kita ke bulan Ramadan, dan alhamdulillah kita dah sampai ke bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan yang mulia, ada satu orang anak, dia minta dekat ayah dia, wahai ayah, saya nak masuk ke sekolah sekian-sekian. Jadi ayah dia dengan penuh susah payah cuba masukkan anak dia dekat sekolah berikut sekolah itu. Ayah dia tu naik pejabat, mohon sana sini, habiskan beberapa duit yang banyak lah. Kemudian akhirnya dapat masuk sekolah tersebut. Namun anaknya, pada awal-awal anaknya begitu bersemangat, namun pertengahan anaknya mula tak bersungguh-sungguh, ataupun anaknya daripada awal tak bersungguh-sungguh. Sudah tentulah ayahnya akan rasa kecewa. Wahai anak, dulu kamu yang minta nak masuk sekolah ni, kamu yang bersungguh-sungguh nak masuk sekolah ni, ayah dah berusaha dan kamu pun dapat masuk. Bila kamu dah dapat masuk sekolah ni pula kamu tak bersungguh-sungguh. Jadi macam itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tuan-tuan yang mulia. Kita semua dah berdoa pada Allah, merayu pada Allah supaya Allah Ta'ala sampaikan kita ke bulan Ramadan. Alangkah ruginya bila kita dah sampai bulan Ramadan, kita tak bersungguh-sungguh. Jadi kita kena jadikan bulan Ramadan ini, tuan-tuan yang mulia, sebagai batu loncatan untuk kita makin hampir dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan semua orang Allah Ta'ala pilih untuk dia sampai pada bulan Ramadan. Ada orang yang tak sempat sampai langsung. Ada orang yang dia sempat 2-3 hari. Saya diberitahu ada orang meninggal hari ini kan. Dapat 2-3 hari sahaja Ramadan. Tetapi kita tak tahu lagi. Jadi di kesempatan yang ada ni, tuan-tuan yang mulia, kita kena bersungguh-sungguh dan habiskan masa kita beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi pernah satu ketika Nabi SAW naik satu mimbar
Naik mimbar Nabi, satu anak tangga Nabi kata amin. Kemudian Nabi naik anak tangga yang kedua, Nabi kata amin. Mimbar Nabi ada 3 tangga. Naik tangga yang ketiga, Nabi kata amin. Jadi para sahabat merasa hairan. Lalu mereka bertanya, wahai Rasulullah, kami tak pernah melihat apa yang engkau lakukan pada hari ini. Ini perkara baru, kami jarang tengok. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu, Jibril datang dan membaca 3 doa. Dan setiap doa itu aku aminkan. Jadi apa doa Jibril? Nabi kata, Jibril berdoa, celakalah orang yang masuk bulan Ramadan. Doa yang pertama, celakalah orang yang masuk bulan Ramadan, tetapi Ramadan itu tidak menjadi sebab untuk dia mendapat keampunan daripada Allah. Malaikat Jibril doa, Nabi SAW aminkan. Kemudian doa yang kedua, Jibril berdoa, celakalah orang yang mempunyai kedua ibu bapa yang tua, tetapi kedua ibu bapanya itu tidak menjadi sebab untuk dia masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW kata, amin. Yang ketiga, Jibril doa, celakalah orang yang nama aku disebutkan, tetapi dia tidak bersalawat ke atas aku. Nabi kata, amin. Jadi 3 doa didoakan ketua malaikat Jibril alaihi salam dan diaminkan oleh penghulu anbiya. Sudah tentulah doa tadi Allah Subhanahu wa taala akan terima. Jadi amat malanglah satu orang yang dia dah masuk bulan Ramadan, tapi dia masih lagi sibuk dengan perkara yang sia-sia. Dia masih lagi sibuk dengan perkara-perkara yang tidak menghampirkan diri dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah Ramadan pun dia tidak mendapat keampunan daripada Allah, maka bulan mana lagi yang dia boleh dapat keampunan? Bulan Ramadan ni ulama kata rahmat turun mencurah-curah seperti hujan. Dan bulan Ramadan ini tuan-tuan mula, dia adalah bulan diterimanya doa kita. Nabi kata setiap orang yang berpuasa ini ada satu doa yang Allah Ta'ala perkenankan. Pasti Allah Ta'ala akan perkenankan. Jadi kita kena habiskan masa kita dengan berdoa. Ada 4 amalan yang Nabi kata kita kena banyakkan pada bulan Ramadan. Kita tahu program yang kita buat ini adalah program taqarrub. Taqarrub Ramadan. Apa maksud taqarrub? Taqarrub ini mendekatkan diri. Maksudnya apa? Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan. Jadi mesti kita kena buat sesuatu untuk dekatkan diri kita dengan Allah Ta'ala. Puasa ni ulama' kata tuan-tuan mula dia adalah amalan yang kosong. Kita tak buat apa-apa kan. Kita hanya perlu niat pada waktu malam, dan pada siangnya kita jauhkan diri kita daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dan puasa ini kita hanya, dia bukan macam solat yang ada pergerakan, perbuatan. Puasa ini hanya kita tahan diri kita daripada melakukan apa-apa perkara yang membatalkan puasa. Jadi ulama' kata puasa ini seperti cawan yang kosong, maka kita kena penuhkan cawan itu dengan amalan-amalan. Jadi ada beberapa amalan yang Nabi ajar kita, yang kita kena banyakkan pada bulan Ramadan. Pertama, kita kena banyak ucapkan la ilaha illallah. Banyak kan kita mengucap la ilaha illallah. Yang kedua, kita kena banyak istighfar, minta ampun pada Allah, bertaubat pada Allah Ta'ala atas dosa-dosa kita. Yang ketiga, kita kena minta syurga pada Allah, as'alukal jannah. Yang keempat, kita kena minta perlindungan daripada neraka Allah. Jadi ulama' di zaman mereka biasa baca astaghfirullah, ada baca la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah, wa a'udzubika minan nar, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Jadi doa ni selalu kita biasakan, kita basahkan lidah kita dengan amalan-amalan ini. Dan tuan-tuan yang mulia, bulan Ramadan ini juga adalah bulan Al-Quran. Mungkin di masa-masa yang lain kita tak berkesempatan untuk baca Al-Quran. Imam Syafi'i biasa kita dengar beliau akan khatamkan
Al-Quran sebanyak 60 kali di bulan Ramadan. Satu hari 2 kali. Sekali khatam pada waktu siang, sekali khatam pada waktu malam. Jadi mungkin kita nak tiru susah. Kita pun banyak kesibukan diri kita. Kita ada kerja, kita perlu nafkah isteri kita, anak isteri kita. Jadi ulama kita kata paling kurang kita sehari khatam. Cara dia macam mana? Setiap kali lepas solat kita baca 4 muka. 4 muka kita baca, maka insya-Allah 30 Ramadan kita akan khatam Al-Quran. Kemudian tuan-tuan yang mulia, puasa ini kita kena jaga puasa. Daripada perkara-perkara yang boleh batalkan puasa kita. Jadi ulama kita kata perkara yang membatalkan puasa ni 2. Biasa disebutkan dalam kitab, perkara-perkara yang membatalkan puasa ini 2. Pertama, ulama bahagikan perkara-perkara yang membatalkan puasa ni kepada 2. Pertama, perkara yang membatalkan pahala puasa. Tetapi tidak membatalkan puasa itu sendiri. Maksudnya apa? Puasa yang dia lakukan itu tidak ada pahala. Puasa tak batal dan dia tak perlu qada, cuma puasa yang dia lakukan itu tidak ada pahala. Ada perkara-perkara yang kalaulah dia buat, maka dia tidak akan dapat pahala puasa. Sebagai contoh, berbohong, mengumpat, bersumpah dusta, menganiaya orang, dosa sesama makhluk. Jadi ulama kita kata, tuan-tuan mulia, perbuatan mengumpat ini dia seperti mencukur agama. Kita cerita keburukan orang, maka apa natijah dia, tuan-tuan yang mulia? Yang pertama, kita tidak akan dapat pahala puasa. Pahala puasa kita habis. Dan bila kita mengumpat orang, tuan-tuan yang mulia, maka dalam hadis beritahu di akhirat nanti pahala-pahala kita ni akan dipindahkan kepada orang yang mengumpat, yang kita umpat. Kalaulah pahala kita dah habis, dosa orang yang kita umpat tu yang boleh dia akan pindah pula kepada diri kita. Jadi kita kena cuba elakkan diri kita daripada mengumpat. Ulama kita kata kalaulah satu orang itu dia bertaubat, katakan dia pada bulan puasa ini dia mengumpat, dia tak puas hati dengan pengurusi masjid ni, tak puas hati dengan pengurusi surau, tak puas hati dengan imam tarawih. Imam tarawih ni dia kawan saya. Satu madrasah ada zaman belajar, tapi dia senior saya. Dia tak puas hati dengan imam tarawih, baca banyak sangkut ataupun baca suara biasa-biasa kan. Jadi dia mengumpat. Kemudian dia bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ulama kita kata, tuan-tuan mulia, dengan dia bertaubat, dosa mengumpat itu akan hilang. Dosa mengumpat akan hilang. Tetapi tetap tidak akan mengembalikan pahala puasa yang dia telah lakukan. Bila dia mengumpat, pahala puasanya hilang. Dia akan dapat dosa mengumpat. Dua benda dah dia dapat. Kemudian kalaulah dia bertaubat dengan dia meminta maaf kepada orang yang dia umpat sebagainya atau orang yang dia khianati, dosa mengumpat ataupun dosa khianat tadi akan hilang. Namun pahala puasa tetap tidak akan kembali kepada diri dia. Jadi perkara-perkara yang menghapuskan pahala puasa ini, tentang mula kita kena jauhkan. Antaranya mengumpat, yang kedua mengadu domba. Dia jumpa pengerusi, dia cakap, tuan pengerusi, si usaha ni dia cakap sekian. Padahal tak ada pun. Kalau ada pun, kalau tak ada jadi fitnah, kalau ada dia jadi mengumpat. Kemudian dia jumpa setiausaha, dia cakap, pengurusi cakap ni macam ni. Itu namanya mengadu domba. Nabi SAW pernah lalu berhampiran satu kubur. Nabi kata, kubur, ada dua kubur kat situ. Nabi kata, dua pemilik kubur ini sedang diazab. Yang pertama, dia diazab sebab apa? Sebab dia tak jaga basuhan kencing dia. Bila dia tak jaga basuhan kencing, maka dia solat dia tidak sah. Yang kedua adalah orang ni dia selalu mengadu domba. Jadi kita kena jauhkan diri kita daripada perkara-perkara yang boleh membatalkan pahala puasa kita. Walaupun dia tak batalkan puasa, tapi dia membatalkan pahala puasa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita tuan kita belajar materi baru Ramadan bagi tahun ini. Jadi ada ilmu dan juga yang boleh kita pakai lah, insyaAllah. Jadi jemput YB Alum untuk menyampaikan sedikit ucapan tentang bulan Ramadan ini. InsyaAllah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadurru ma ismihi sya'ru bi ardi wa lam samai wa sami'alim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ibu Kapa, siswa Sa'adizan Ceramah malam ni. Kursi DPDP Mausni, perempuan-perempuan yang dirahmati Allah. Pertamanya saya ucapkan terima kasih beri kesempatan saya untuk menyampaikan kesempatan berkata. Saya beri kesempatan ini tuan-tuan dan perempuan ingin mengucapkan seribu kemaafan kepada semua kepada kita berkenalan. Hari ini saya dapat begitu baik tuan. Saya akan dapat pergi ke Raja Haji untuk tahun ini. Jadi semua tak kena hari ini ya? Saya doakan semua adik-adik hari ini dapat menunaikan waktu puasa kita, ibadah puasa kita dengan baik. Sepanjang bulan Ramadan ini sama-sama kita mengadakan silaturahim sama kita, jaga kesihatan, jaga makan dengan makan bola yang betul-betul sakit ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin maklumkan juga bahawa permintaan kepada tuan-tuan dan puan-puan berkaitan dengan masalah gangguan telekomunikasi di sini Kampung Pulau Batang dan AB mostly ya. InsyaAllah tahun ini kita akan bina satu menara yang bernilai 700 ribu. InsyaAllah di kawasan Pulau Batang dan Kampung Periang kita dapat rasa-rasa 5 lokasi baru. Dan yang keduanya kita insyaAllah akan dapat satu lagi petrol station di berhampiran dengan IKS Pulau Batang ya, diusulkan di bawah tanah airport. Sama-sama kita doakan agar pembinaan petrol station ini berjaya pada tahun ini. Segala kedua tanah telah dijalankan. Kita nak ikat agreement saja antara Ekop dan syarikat minyak. Satu lagi kita akan bina di Pekan Asahan. Yang dibantai untuk maklumat semua, premium tuan tanah dah bayar habis. Sekarang tuan tanah dalam proses permohonan loan untuk membayar kepada syarikat PAN. Sajalah untuk masa ini. Jadi saya sekali ucapkan tahniah kepada semua dapat kita hadir ke rumah Allah ini. Saya sampaikan satu pesan saya dapat ilmu ini daripada satu ceramah juga. Kadang-kadang kita masuk rumah Allah, surau atau masjid, kita bila pijak tangga tu kita cakap Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang tak cakap langsung kan? Rupanya kita kena sebut satu lagi, Alhamdulillah. Pijak saja tangga kita sebut Alhamdulillah. Sebab dengan Alhamdulillah ini tidak semua orang yang dapat hadir ke rumah Allah kan? Ada yang pada sihat pun tak dapat hadir, ada yang masa lapar pun tak dapat hadir. Jadi kita yang digerakkan hati Allah SWT rasa syukur dan kita tergolong dalam orang-orang yang disebut Allah bersama-sama beribadah di rumah Allah. Jadi itu saya sampaikan, sama-sama kita dapat amalkan. Terima kasih kepada semua, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu saja jawapan daripada Roy Lalu. Jadi tuan-tuan dekat luar tu ada sedikit ibadah. Jadi teman-teman kita